Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Dr. Kamalia. Dan jom kita lihat apakah berita teknologi menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan syarikat pembayaran atas talian PayPal yang bakal menutup pejabat mereka di Malaysia. Ia akan memulakan proses VSS, Voluntary Separation Scheme, bermula bulan April 2019 sehingga Ogos 2019 kelak. Pengumuman ini dikeluarkan pada awal minggu ini oleh ibu pejabat PayPal di Amerika Syarikat yang mengatakan hal ini berlaku disebabkan perubahan terhadap bisnes model. Walaupun pejabat PayPal Malaysia akan ditutup pada penghujung tahun ini, para pelanggan tidak perlu khawatir kerana semua perkhidmatan PayPal masih berjalan seperti biasa. Dalam arena teknologi global, Samsung bakal melancarkan secara rasminya 3 telefon pintar terbaru mereka pada 21 Februari ini. Menerusi laman GSM Arena, spesifikasi bagi peranti Galaxy S10 Plus, S10 dan juga S10e telah tertiris. Ketiga-tiga telefon ini akan membawakan rekaan Infinity O, chip Exynos 9820 bersama sokongan penggambaran ultrasudut lebar. Mengenai Samsung lagi, mereka memperlihatkan telefon boleh lipat mereka secara rasmi di video acara terbaru. Dengan rekaan telefon boleh lipat ini, ia membolehkan pengguna mendapatkan peranti bersaiz kompak selain turut memudahkan mereka menikmati kandungan pada skrin bersaiz besar seumpama tablet. Ia dijangka akan diperlihatkan sewaktu acara MWC 2019 pada hujung Februari ini. Vivo pula telah melancarkan sub jenama terbaru mereka menerusi Eco. Menurut laporan MySmartPrice, Vivo telah disenaraikan sebagai syarikat yang mendaftarkan dokumen laman web Eco dan dikatakan akan mengeluarkan telefon dengan skrin boleh lipat di bawah jenama ini. Dengan rekaan yang boleh dilipat ini, ia membolehkan peranti diubah ke mod tablet selain membolehkannya dilipat semula menjadi telefon pintar. Namun kewujudan telefon ini hanya melalui maklumat yang tertiris dan tiada sebarang pengesahan yang dibuat secara rasmi. Bercakap mengenai Vivo lagi, mereka telah memperlihatkan gambar acak untuk telefon pintar Vivo V15 dan V15 Pro pada arena web. Telefon pintar terbaru Vivo ini akan dilancarkan secara rasmi pada 20 Februari kelak. Selain Samsung dan Eco, Nubia turut melancarkan peranti boleh lipat mereka. Hal ini disahkan menerusi gambar jemputan yang dikongsikan pada laman Weibo rasmi mereka. Sebelum ini, ketika IFA berlangsung Ogos lalu, Nubia telah memperlihatkan telefon pintar dengan skrin melentur yang membolehkan ia dipakai seperti sebuah jam tangan pintar. Peranti ini dijangka akan dilancarkan sewaktu acara MWC yang berlangsung pada hujung bulan ini. Black Shark kini telah mula menawarkan penjualan telefon pintar mereka secara rasmi di Malaysia. Telefon pintar ini dilengkapi dengan skrin 5.99 inci HD+, dijana dengan chip Snapdragon 845 selain menyertakan bateri berkapasiti 4000 mAh. Peranti ini hadir dalam dua variasi, iaitu 6GB RAM dan 64GB storan dengan penawaran harga RM1,599, manakala variasi 8GB RAM dan 128GB storan ditawarkan pada harga RM1,759. Bagi yang ingin mendapatkannya, ia kini sudah boleh mula melakukan pratambahan telefon pintar melalui direct di permula hari ini. Twitter telah mengumumkan ujian fungsi melihat profil pengguna yang baru pada aplikasi iOS. Menerusi fungsi baru ini, profil pengguna akan dipaparkan pada skrin apabila nama pengguna ditekan. Dengan ini, profil Twitter pengguna adalah lebih mudah dilihat tanpa keluar dari susur masa. Walaupun telah diumumkan untuk iOS, ia masih belum diaktifkan kepada semua pengguna dan dijangka akan diperkenalkan secara berperintas. Kerajaan telah berkongsi berkaitan sambungan internet melalui persidangan Kuala Lumpur Digital Content Anti-Piracy Summit. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, kerajaan kini menyasarkan untuk menawarkan internet berkelajuan gigabyte di sejumlah lokasi berimpak tinggi dan kawasan industri strategik pada tahun hadapan. Selain daripada itu, kerajaan turut menyasarkan semua ibu negeri di Malaysia mempunyai internet berkelajuan gigabyte menjelang 2023 kelak. Pengguna akan menikmati kelajuan internet minima 30 Mbps. Langkah ini dijangka akan dapat diatasi dengan internet berkelajuan tinggi ditawarkan dengan lebih meluas meliputi 98% kawasan berpenduduk menggunakan fiber yang akan menggantikan rangkaian berasaskan tembaga. Untuk arena aplikasi dan perisian, fungsi Pay Direct bagi aplikasi Tashengo ini telah diperluaskan ke tiga tool baru, iaitu Duke, LKSA dan juga PulseSmart. Ia membolehkan pengguna untuk memautkan kad TouchEngo ke aplikasi TouchEngo e-wallet
dan seterusnya membuat potongan bayaran tol daripada akaun TouchNGO e-wallet apabila menyentuh kad fizikal TouchNGO di tol berkaitan. Bayaran hanya akan ditolak melalui kad fizikal TouchNGO sekiranya dompet digital TouchNGO anda tidak mempunyai sebarang baki. Sokongan fungsi ini turut akan diaktifkan di lebuh raya lain secara berperingkat termasuk Akli, Best Raya, Grand Saga, LDP, GCE, Silk, KLK, Lata, Grand Sepadu, Max, NPE, Kesas dan juga Spring. Akhir sekali, YES dan Facebook minggu ini mengumumkan ujian rangkaian telegraf yang akan dilakukan bermula minggu hadapan di Pulau Pinang. Sebelum ini, YTL yang merupakan syarikat rangkaian telekomunikasi YES dikatakan telah berjaya mencapai kelajuan 1 Gbps dengan kadar pendamas yang rendah. Projek telegraf ini dibangunkan dalam menyelesaikan masalah penggunaan jalur lebar di kawasan bandar. Projek ini menggunakan spektrum 60 GHz gelombang V yang menawarkan kelajuan seumpama penawaran perkhidmatan berasaskan fiber. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Kamalia untuk Aman Siosh.